بسم الله الرحمن بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد فلا مدلله ومن يدل فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa alani Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa alani Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim alhamdulillahilladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu wa ala din kulli wa kafa billahi shahida. Alhamdulillah. Pertama sekali saya ingin mengucapkan terima kasih setinggi penghargaan kepada Surau Haji Maksum atas jemputan untuk kuliah yang kedua. Pengerusi surau, tuan-tuan imam, para para ustaz Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian. Alhamdulillah. Hari ini merupakan kuliah kedua saya di surau ini yang memfokuskan satu tajuk berkaitan dengan rawatan dan perubatan Islam. Alhamdulillah. Seperti yang saya pernah perjelaskan aa, pada kuliah yang lepas sebelum puasa, sebelum Ramadan, tajuk awal yang saya bawa adalah perkenalan tentang apa itu perubatan Islam. Jadi Alhamdulillah, untuk ulangkaji sedikit secara ringkas apa yang telah saya bawakan pada kuliah yang lepas Antaranya adalah tentang ciri-ciri perubatan Islam yang sebenar Bagaimana hukum-hukum suatu ruqyah itu dibenarkan atau tidak Daripada sudut pandangan para alim ulama Dan kita telah detailkan contoh-contoh uh, rukyah yang pernah berlaku ketika zaman Nabi SAW Dan ketika zaman para sahabat Pernah dicontohkan peristiwa-peristiwa sejarah tentang kisah bagaimana rawatan Islam ini berlaku. Sebab so, jadi pentingnya kita mengetahui atau memahami perubatan Islam ini kerana ia sangat penting, ia berkaitan dengan akidah kita. Tersalah kita pilih rawatan, tersalah kita cara merawat, tersalah pilih uh, rawatan, ia akan menjejaskan akidah malah fizikal kita. Kalau akidah dia melibatkan dua perkara yang sangat penting. Kalau dalam kita al-kaba'ir dosa yang pertama adalah syirik kepada Allah. Yang kedua adalah perkara yang berkaitan dengan sihir. Jadi perubatan ini terkait sangat dengan dua perkara ini, sihir dan syirik kepada Allah. Seka tersilap maka kita terjerumus kepada masalah ini. Jadi penerangan ini sangat penting supaya kita tidak terjerumus atau termasuk ke dalam kedua-dua perkara ini. Mungkin kita boleh sihat. Memang kadang-kadang matlamat itu kita nak cari kesembuhan. Tapi dalam Islam telah menetapkan ia tidak menghalalkan cara kita. Kita dapat kesihatan tapi dengan pada yang masa pada masa yang sama kita telah melakukan satu perkara yang sangat besar di sisi Allah iaitu telah melakukan perkara syirik kepada Allah. Kadang-kadang kita tak perasan. Okay. berlaku banyak kes kita jumpa. Ya. Alhamdulillah sahabat saya dekat sini salah seorang guru juga yang saya rujuk, Ustaz Selamat pernah berjuang bersama-sama dengan saya juga di Darus Syifa dulu. Ya bersama-sama pergi ke kelas. Alhamdulillah bila Ustaz Selamat ada saya segan sangat saya sebenarnya. Alhamdulillah jika ada kesilapan pada diri saya atau apa yang saya sampaikan boleh tegur insya-Allah. Dan salah seorang juga guru yang pernah saya menuntut ada dalam ni sebenarnya. Daripada saya kecil, umur 12 tahun saya telah menuntut dengan beliau. Nama saya panggil Cik Guru Mzi. Ya. Aha, Cik Guru ini salah seorang guru. Saya juga sebenarnya, Alhamdulillah. Guru dalam bidang ilmu persilatan. Alhamdulillah pernah bergelanggang bersama dengan Cik Guru Mzi. Alhamdulillah. Daripada umur saya 12 tahun. Itu <coughs> bila ada dua orang besar depan saya ni, Allah. Masya Allah, Tabarakallah. <coughs> saya jadi rasa kecil sangat kat sini hari ini. <coughs> Jadi tak apa alhamdulillah. Pernah berlaku satu peristiwa di satu masjid. Uh, saya bagi kuliah subuh juga waktu tu. Isu yang sama. Okey, isu yang sama tentang rawatan yang salah. Hari tu tajuk saya bagi rawatan yang tidak mengikut syariat dan salah di sisi Islam. Bangun seorang pemuda ketika sesi ceramah itu, kuliah itu berlangsung lebih kurang dalam 10 minit yang pertama. 10 minit yang pertama bangun seorang pemuda di tengah-tengah menjerit dan macam nak mengamuk dia nak mengamuk dia bangun ditunjuk wei hey, kau siapa ha so keadaan masjid waktu tu jadi agak kelam kabutlah ha terkejut dengan peristiwa tersebut ha tu pengalaman saya kenapa wallahu alam kemungkinan adalah yang tak kena dalam badannya Ah ha, tu tu satu tanda. Yang kedua, banyak peristiwa-peristiwa yang berlaku. Okey. Seorang mudir tahfiz ya, fakih dalam bidang Quran, fakih juga dalam bidang agama. Kalau dikatakan nama seorang mudir, ya, mesti menjurus kepada kefahaman tentang agama. Beliau seorang pembimbing kepada anak-anak muridnya tentang ilmu al-Quran. Tapi dalam pada masa yang sama juga beliau menjalankan ilmu perubatan Islam beliau juga menjalankan aktiviti tentang perubatan Islam. Apa yang berlaku, ada seorang pesakit ni datang, bawa satu tangkal. Bukan tangkal, dia macam wafak. Wafak ini tulisan-tulisan yang kadang-kadang kita tak faham, ditampalkan di dinding-dinding atau di pintu-pintu dalam rumahnya. Dia bawa. Sampai kat saya, saya tengok, ya Allah, siapa bagi? Beliau menceritakan seorang mudir tafiz di Hulu Selangor. Kita terkejut. La hawla wa la illa billah faham tentang al-Quran tapi isu akidah masih belum selesai. Itu akidah. Kaedah itu sangat bertentangan dengan Islam. Okey, kadang-kadang kita tersalah dan kadang-kadang kita tak faham. Jadi penerangan ini sangat penting. Kita tengok daripada sudut pandangan mata kasar, pandangan mata kita, ustaz ni tak ada masalah. Memang pembawaan dia betul. Kaedah dia macam betul, akhirnya terpesong. Ha, tu penting kena berhati-hati sebab kita tak nak berlaku macam perkara tersebut. Berlaku juga satu kes orang Meru dia menjalankan perniagaan dan berjaya apa yang berlaku dia panggil tok sami daripada tokong Buddha untuk datang berubat di tempatnya. Pasang colok sembahyang la haula wala quwata illa billah. Orang Islam Melayu kita nak kata dia tak bijak, dia bijak orang yang ada pangkat orang yang ada pangkat orang yang ada ilmu tetapi akidah dia kalau ikutkan total law tu dia perlu bertaubat kepada Allah dia sanggup panggil orang bukan Islam malah sampai tahap sami pasang colok confirm apa yang dibacakan itu Mentera yang mensyirikkan Allah jadi benda ini sangat penting kita fahami bukan perkara ini satu dua kes kalau kita tengok <coughs> Dalam akhbar-akhbar media masa yang kena tipu beratus ribu ringgit, yang kena rogol, yang kena cabul. Ramai. Terlalu ramai. Semalam kuliah saya di Masjid Al-Sharif Meru. Ha, Alhamdulillah kan Masjid Al-Sharif disediakan uh, projektor, ada slide. Ha, saya tunjukkan bukti-bukti yang berlaku. Bagaimana kes-kes yang berlaku, ramai yang dirogol dan dicabul oleh perawat yang dikatakan membuat rawatan Islam. Sekarang dah tak ada panggil lah bomoh, dukun, pawang, tak ada. Tak dipanggil dah. Dah tak ada. Sekarang mereka berselindung dengan nama ilmu rukyah syariah. Ilmu rawatan Islam. Ilmu perbuatan Islam. tu dia berselindung. Akhirnya, pesakit juga menjadi mangsa. Ha. Bukan, ialah kita takut benda ni terus dan terus berlaku. Malah, Kes yang paling baru juga saya dapat berlaku, pesakit ini jumpa seorang perawat di Sungai Besar. Pesakit ini berada di daerah Kelang. Pergi ke Sungai Besar untuk tujuan rawatan, akhirnya dia dirogol di depan suami. Dia takut nak buat report polis sebab dia takut sihir itu berlaku terus-menerus. Dia takut tukang sihir ini akan sihir dia. Akan terus melakukan sihir kepada dia. Dia takut. So dia diam. Dia cerita suami dia macam dipukau. Depan mata suami tak boleh nak buat apa-apa. Macam terkaku, terdiam, tak boleh buat apa-apa. Dia kata sampailah pekan kapal, baru dia tersedar. Benda ni kenapa dia tak boleh bertindak tadi? Kenapa dia sanggup tengok isteri dia diperlakukan sebegitu? Bukan tahap cabul lagi. Cabul, kita kira macam dia memegang tempat-tempat yang tidak sepatutnya. Kalau tahap rogol, dia telah memasukkan benda yang tak sepatutnya. Itu yang berlaku. Kita dengar pun kita takut. Dia jadi fobia, dia cukup ketakutan. Ha, tapi Alhamdulillah sekarang Jabatan Agama Islam memang ada keluarkan tauliah tentang perubatan Islam ini. Siapa nak buat, siapa nak bercerita tentang rawatan Islam, perubatan Islam boleh mohon untuk tauliah yang telah dikeluarkan oleh Jabatan Agama Islam. Ha, waktu itulah kita dites dan diuji oleh panel-panel yang ada di depan kita. Belum sampai nak ke panel pun kita dah menggigil nak jawab 80 soalan bertulis tu. Ha, soalan tentang al-Quran, soalan tentang akidah, soalan tentang tauhid, tentang sirah. Semua ditanya. Sampai depan panel lagilah ditanya lebih mendalam. Ha, yang macam saya pernah cerita kat sebelum ni, bagaimana soalan itu keluar. Dia jumpa dengan ramai perawat tak sembuh, akhirnya jumpa Tok Sami Siam di selatan Thailand sembuh. Ha, ceritakan hukum tersebut kita kena bagi penerangan tentang hukum dan keadaan tersebut bolehkah dalam Islam dilakukan seperti itu apakah hukum dia pergi berjumpa dengan tok sami untuk kesembuhan beliau akhirnya sembuh pesakit tu memang rupa tu benda itu berlaku ya seorang pensyarah perubatan di Universiti Malaya ha bukan orang tak bijak tu Dalam pensyarah perubatan mengajar para-para doktor akhirnya jumpa tok sami untuk kesembuhan dia. Memang dia sembuh dari sudut fizikal dia. Dia tak sakit dah kepala dia dah tak sakit, kaki dia tak sakit, perut dia dah tak sakit. Tapi apa yang berlaku, keluarga dia berpecah belah. Keluarga jadi pecah belah, perniagaan dijalankan semakin lama semakin terganggu. Ada je tak kena. Staff dia curi barang, staff dia apa? songlap duit, makan duit syarikat. Tipu dia. Ha, itulah yang berlaku. Daripada sudut fizikal, dia sihat. Tapi di sudut lain pula, masalah tidak selesai. Keluarga dia, anak dia lari dah daripada keluarga. Ibu dan anak berpisah. Itulah yang berlaku. So, kena hati-hati. Sangat pentinglah. Ya, kes yang kena cabul. Yang paling terbaru, bukan terbaru lah. Pelajar daripada maktab tentera, mati dibunuh disebabkan seorang bomoh. Tilikkan seorang bomoh menyatakan, budak inilah yang mencuri ya, mencuri barang tu. So jadi keluarga yang membunuh ini beritahu ke anak dia, kau pergi budak ni, kau selesaikan. Akhirnya memang selesai, mati dipukul beramai-ramai. Hasil tilikan seorang bomoh. Yang kena tangkap, kena gantung sampai mati budak-budak tu. Bomoh terlepas. Tu. Rasa macam tak ada apa-apa, tapi ia melibatkan banyak perkara. So kita kena fahamilah bagaimana yang dikatakan ciri-ciri saya dah ceritakan perubatan Islam itu sendiri hari ini kita cerita pula tentang ciri-ciri yang bertentangan dengan syarak. Oh ini salah daripada Islam. Ini salah daripada sudut rawatannya. Walaupun daripada sudut zahirnya orang ini nampak macam betul. Orang ini nampak macam kaedah dia tak salah di sisi agama. Jumpa dia sembuh, jumpa dia sembuh sebab orang kita letakkan kesembuhan itu nombor satu. Asal sembuh ramai orang apa yang dia buat itu berkesan pergi kaedah betul atau tidak, salah atau tidak, nombor dua. Yang penting dia orang Islam, orang Melayu sudah. Ha, tu. Dia orang tak kisah dah. Yang penting sembuh. Okay lah. Dalam keadaan sakit, kadang terdesak. Kita terdesak. Aduh, macam mana ni? Tak cepat sembuh tu. Kadang-kadang keadaan kadang -kadang terdesak. Tak. Itu Allah nak uji kita. Daripada sakitnya kita dan keimanan kita sebenarnya. Nak pilih yang mana satu. Ha, so jadi hari ini kita nak cuba kongsikan ya tentang bagaimana rawatan yang tidak patuh syarak. Okey yang pertama, adakah hadis-hadis ataupun dalil-dalil yang menerangkan kita tidak boleh merawat kaedah yang salah? Mesti ada. Kalau nak menyatakan satu hukum, mesti berdasarkan dalil-dalil yang sahih sama ada daripada al-Quran ataupun hadis. Okey kita dengar daripada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Okay, daripada Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Inna Allah lam yaj'al ja shifaa'akum fi ma harrama 'alaykum." Hadis riwayat Bukhari dari riwayat yang mu'allaq hadis riwayat Bahaki dinilaikan sahih oleh Ibnu Hibban, hadis riwayat Imam Ahmad yang dinilaikan sahih oleh Imam As-Suyuti. Nabi kata apa? Sesungguhnya Allah tidak menjadikan penyembuhan itu kepada sesuatu yang diharamkan kepada kamu. So jadi apabila kita mencari kesembuhan dengan perkara yang haram sebenarnya tak dapat pun kesembuhan itu. Tak ada. Tak dapat. Okey. Daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Jauhilah tujuh jenis besar dosa besar yang membinasakan." Sahabat bertanya, "Wahai Rasulullah, apakah dosa-dosa itu?" Sabda baginda, "Menyungkutukan Allah." dan sihir dan seterusnya lah ada beberapa lagi dosa antara yang disebutkan yang utama menyungutukan Allah iaitu syirik kepada Allah yang kedua adalah sihir sebab perubatan ini terlibat kepada kedua-dua benda ini mesti kalau tersilap dia termasuk ke dalam benda ini kena hati-hati bomoh dukun dan pawang tidak tahu perkara gaib kita tahu kadang-kadang kita pergi satu tempat dia dah tahu dah masalah kita tak payah tanya okey dia tak payah tanya kita. Kita datang, umpama mmm, itu dah tahu. Kau ada masalah ni kan? Bergaduh suami isteri kan? Kerap sakit kepala. Ah, dia tahu dah. Tak payah cerita dia dah tahu. Oh, hebat khasyaf dia. Kita dah hati dia khasyaf. Oh, ilmu dia power. Dia seorang yang khasyaf. Dia tahu dah benda yang dah berlaku. Benda yang tak berlaku, dia tak tahu itu dia kata itu predict predict ustaz benda yang belum berlaku ustaz ustaz cakap benda yang dah berlaku so dia tahu itu namanya kasyaf ustaz ah digunakan terms keluar lagi term-terms yang power kejap lagi kasyaf laduni ah semua keluar supaya kita yakin dengan terms tersebut oh betul perubatan Islam kita tak tahu apa amalan dia sebelum dia nak mengubat sebelum nak mengubat dia dah tahu dah ha tak tahu apa amalan dia so jadi dalam Islam tak ada seorang pun tahu tentang perkara ghaib. Tak ada. Tak ada. Tak tahu pun sebenarnya. Tak tahu. Walaupun benda itu dah berlaku ataupun belum berlaku. Melainkan ada orang bagi tahu dia. Sama ada orang ataupun jin. Ha, dua je lah. Okey. Daripada surah jin ayat ke-26 dan ke-27. Dialah Rabb yang mengetahui yang gaib maka tidak dia tidak memperlihatkan kepada seseorang tentang yang gaib itu kecuali kepada rasul yang diridainya maka sesungguhnya dia mengadakan penjaga-penjaga malaikat di hadapan dan di belakang jadi Allah kata dia hanya memperlihatkan perkara ini kepada rasulnya sahaja melalui uh, wahyu lah itu saja melalui wahyu daripada Allah hati-hati Ilmu mukashaf ni pun kita kena faham juga macam mana apa yang dikatakan kasyaf. ada ke kasyaf ni sebenarnya? So nanti kita akan pergi lebih detail lah. Bomoh dan dukun serta pawang dibantu oleh jin. Ha, ini biasa berlaku. Okay, daripada Aisyah radhiyallahu anha berkata, beberapa orang bertanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tentang para dukun. Baginda menjawab, mereka itu tidak ada apa-apa. Para sahabat berkata lagi, wahai Rasulullah, adakalanya mereka meramalkan sesuatu dan kemudian ternyata ianya benar. Sekali lagi saya sebutkan, wahai Rasulullah, ada kalanya mereka meramalkan sesuatu dan kemudian ternyata ianya benar. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjawab, itu adalah sesuatu yang benar yang didengar oleh jin kemudian dibisikkannya kepada para walinya dan mereka mencampurkan dengan seratus kedustaan. Ha, memang daripada dulu dah berlaku dah. Dah di-refer kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya, dukun, parakahin Bomo dia tahu dah perkara yang kita tak tahu. So Nabi kata memanglah betul apa dia cakap tu. Tapi ada bersama-sama dia jin yang menyampaikan berita tersebut. Dan yang membawa seratus kedustaan. Hadis riwayat oleh Bukhari, Muslim, Imam Ahmad dan Abu Razak. Masya Allah hadis ni hadis sahih. Hadis ini terlalu kuat. So jadi kita kena tahu benda ini pernah berlaku zaman Nabi. Berjumpa bomoh tapi tidak mempercayainya. Kita jumpa je bomoh tapi tak percaya. Tanya-tanya aja. Tanya, tanya aja. Ha, apa masalah saya eh? Okay, masalah kamu sebenarnya ni ni sekian sekian sekian. Ha. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda maksudnya sesiapa yang mendatangi tukang ramal dukun dan bertanya kepadanya tentang sesuatu maka tidak diterima solatnya selama 40 malam. Hadis riwayat Muslim 5957. Hadis sahih. Tak diterima solatnya selama 40 malam. Jadi rugilah Berjumpa bomoh dan mempercayainya pula. Dan kita jumpa, tanya, last kali percaya. Eh, betul lah. Ha. Kita mengiyakan apa bomoh itu cakap. Sesiapa yang mendatangi dukun atau tukar ramal lalu dia membenarkan apa yang dikatanya, maka sungguh ia telah kufur kepada apa yang diturunkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam riwayat Imam Ahmad sahih 9171. Jadi kita telah melakukan satu perkara yang kufur kepada Allah boleh jatuh kafir hati-hati so benda ini sangat-sangat berbahaya sangat itu daripada sudut iman kita Hadis daripada Imam Ibnu eh, Hadis daripada Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhuma Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda innarruqaa wattamaim wa tiwala syirkun sesungguhnya jampi-jampi tangkal-tangkal tiwalah itu adalah syirik kepada Allah riwayat Imam Ahmad Abu Dawud dan Ibnu Majah Jadi bila kadang-kadang rawatan yang salah ini dia akan membekalkan benda-benda macam ni Ya kalau datang pusat rawatan saya saya ada buat satu galeri di mana saya simpan benda-benda yang kufarat yang syirik ini sebagai bukti dan sebagai pameran kepada pesakit-pesakit yang datang. Ada tangkal, ada kuku rimau, ada macam-macam. Ada tiga tingkat saya buat uh, almari cermin. Dalam tu penuh dengan barang-barang kufarat. -barang ada yang satu tu saya dapat dia bagi uh, Lusung batu, lusung batu yang dah berlubang kat bawah, dilubangkan bawah kat tepi lusung batu tu ditulis ayat-ayat Quran. Saya tanya untuk apa lusung batu ni asalnya? Untuk apa? Dia kata dulu dia mengamalkan untuk tarik duit dan mengangkung. Mengangkung ni apa? Ah menurun selain ada ada tujuan mengangkung tu. Allah mustafa sallallahu alaihi Mengangkung cari ah nombor ekor untuk tarik nombor eko ah, Allah Maha Sempurna. Tujuan dia untuk itu, itu. Antara bahan yang perlu digunakan, dia cari benda yang pelik-pelik macam tu. Dia berlubang dah lesung batu tu. Berlubang tengah yang besar lesung batu tu besar, tepi-tepi tu dituliskan beberapa potongan ayat dan ada huruf-huruf hijaiyah dalam tu. Ditulis, ditulis macam wafak. ha, ah, dipanggil wafak lah ditulis kat tepi-tepi tu. Dia yang sakit bukan orang yang mengamal. Yang sakit cucu-cucu-cucu dia. Meninggalnya orang yang beramal ini Akhirnya yang sakit cucu-cucu dia Anak selamat lagi Kena dekat cucu Cucu yang ni kena Daripada anak yang ni Cucu yang yang ni Anak yang nombor dua pun kena Jadi mereka jadi huru-hara satu keluarga Cakap kalau ada benda yang tak kena bawa Jangan simpan lagi Nah dia bawa Dia buat lesung batu tu je Lesung batu Yang dah berlubang Ada dekat tepi Tanya apa malan dia ni Saya bukan nak Kita pun tak tahu siapa yang buat tapi itulah amalan dia. Ini yang diceritakan oleh anak dia sendiri. So saya letak batu tu dalam cermin. Ha, tengok ini amalan orang-orang kita. Orang-orang Melayu Islam. Ini kan syirik kelas pertama. Memuja jin, panggil minta pertolongan syaitan untuk kesenangan di dunia. Syaitan suka. Memang cukup suka. Dia tak kacau orang yang buat. Dia kacau nanti orang-orang di bawahnya. Okay? Itu contoh. Apa ciri-ciri Rawatan yang bertentangan dengan syarak. Apa ciri-ciri dia? Okey. Ada empat ciri yang utama. Siapa yang senaraikan ciri-ciri ini? Ha, saya tak boleh cakap sebarangan. Nanti kata saya ini pandai-pandai menuduh dan sebagainya. Tak dekat Malaysia ni kita ada satu badan daripada kerajaan di bawah Kementerian Kesihatan yang dipanggil Traditional and Complementary Medicine, TCM. Okey, di bawah TCM ini pula ada satu badan Uh, perubatan Islam, antaranya Darussifat, Darussalam, ada tujuh Ada tujuh badan-badan NGO tentang perubatan Islam Duduk bersama-sama Jabatan Agama Islam Selangor dan Jabatan Kemajuan Islam Malaysia, JAKIM <coughs> Duduk berbincang dan keluarkan satu garis panduan amalan perubatan Islam Dia duduk dan bincang apa yang dikatakan tentang perubatan Islam, garis panduan dia Kalau keluar daripada garis panduan ini, maka dia bukan lagi disebut sebagai rawatan Islam Jadi dalam Garis panduan ini juga telah ditetapkan tentang rawatan yang bertentangan dengan syarak. Dia dah bagi tahu ini yang okey, yang ini tak okey, yang ini yang boleh, yang ini tak boleh. Ha, saya bawa buku dia. Ha, ini buku dia. Buku yang telah dikeluarkan oleh Kementerian Kesihatan bagi mereka yang nak melakukan perubatan Islam kena daftar. Kena daftar di bawah Kementerian Kesihatan. Okey. Jadi apa yang telah disenaraikan, yang telah dibincangkan dan telah ditetapkan Okey, bukan saja kementerian tapi di bawahnya terdapat alim-alim ulama yang membincangkan sesuatu hukum tentang rawatan Islam. Mereka telah menetapkan ada empat ciri-ciri perubatan yang menjanggahi syarak yang bertentangan dengan syarak. Okey, yang pertama sumber ambilan dan bacaan. Yang kedua ciri-ciri perawat itu. Yang ketiga cara merawat dan kaedah rawatan yang diberikan yang keempat bahan-bahan rawatan yang diberikan. Ada empat. Yang pertama sumber ambilan dan bacaan, yang kedua perawat tersebut, yang ketiga cara merawat dan kaedah yang diberikan, yang terakhir bahan-bahan rawatan yang digunakan dan diberikan kepada pesakit. Okay, kita tengok contoh sumber ambilan bacaan. Okay, Dalam dikatakan perubatan Islam ini tidak akan lari dua benda yang disebut oleh tuan guru Datuk Dr Harundin. Okey, kalau apa yang siapa-siapa yang pernah belajar dengan tuan guru, perubatan Islam ini mestilah terkait dua benda, iaitu daripada al-Quran, yang kedua daripada sunnah. Yang dipanggil sebagai tibun Nabawi, contoh-contoh yang dibawakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi dah tak, kalau ikutkan lebih 150 kitab tentang tibun Nabawi, tentang perubatan Islam. Kalau kita terkeluar daripada dua ini, maka ia bukan lagi disebut sebagai rawatan Islam. Apa yang kata ya, apa yang boleh saya bagi contoh tentang sumber ambilan dan bacaan yang salah ni? Menyalah gunakan ayat Al-Quran. Disalah gunakan ayat Al-Quran. Okey, kalau ikut kajian Datuk Dr. Dr. Amran Kasimin, beliau seorang pekaji daripada Universiti Kebangsaan Malaysia. Beliau juga seorang ahli majlis fatwa negeri Selangor. Okey. Dan dalam kajian dia tentang perubatan tradisional Melayu, ada satu kaedah rawatan bacaan Al-Quran Surah Al-Ikhlas itu dibacakan secara terbalik. Dibaca secara terbalik. Kan, susah nak baca tu tapi dibacakan dan ditulis secara terbalik. Itu satu penghinaan kepada Al-Quran. Hina, nampak macam bahasa Arab. Apa yang dilafazkan seperti macam membaca Al-Quran tapi sebenarnya telah menyalahgunakan dan menghina Al-Quran itu sendiri. Kes okay, seterusnya, menggunakan kitab Al-Quran dengan cara yang tidak wajar. Okey? ada pesakit kita tengok ada perawat tu dia letakkan al-Quran dekat atas kepala pesakit ketika rawatan nampak macam okey oh, kitab tu kan suci kitab tu kan ada aura so dia letakkan ketika rawatan letak atas kepala pesakit contoh lagi dia letakkan ke atas perut pesakit pesakit tu sakit dalam perut dia letakkan Quran dekat atas perut pesakit tu kaedah yang salah menghina al-Quran al-Quran itu tidak layak dibuat seperti itu Al-Quran itu untuk dibaca, Al-Quran itu untuk diamalkan. Pegang pada tempat yang sakit, baca lah ayat tu. Apa masalah? Yang masalah dia pergi alang-alang nak baca, letak 30 juzuk terus. Nah. La hawla wa quwata illa billah. Berlaku tuan-tuan. Nampak macam, eh okey lah. Dia letakkan Quran, apa salah? Bukan kat bawah pun. Tak sepatutnya macam tu. Okay. Kalau datang pusat rawatan, saya ada kumpul lebih 4 biji Al-Quran yang dicetak secara kecil. Yang dipanggil sebagai kitab Istanbul. Okey, dalam tu katanya 30 juzuk Al-Quran. Kita buka besar ada lebih kurang 20 sen. Besar ada lebih kurang 20 sen, kita buka memang tak boleh nak baca. Ayat itu jadi bersambung-sambung. Okey, kita try buka guna kantal. Eh, macam mana nak baca? Saya pun tak tahu cara nak baca dia. Bersambung-sambung. Jadi kita fikir, kenapa dicetak secara kecil macam tu? Apa tujuan cetakan itu jadi kecil? Kan kita balik kepada asal, tujuan Al-Quran untuk dibaca dan diamal. Bukannya dijadikan sebagai tangkal. Bukan jadikan sebagai untuk diletakkan, untuk mengelakkan sesuatu perkara yang tidak baik berlaku. Itu juga sebagai satu perkara yang salah. Penghinaan kepada Al-Quran. Berlaku. Datang Ustaz bawa. Datang Ustaz Arwan, ada. Aduh Ustaz, saya dapat, orang bagi. Aduh Ustaz, perawat itu bagi. Aduh Ustaz, ini keturunan saya punya. Saya simpan, letak ke atas, pintu. Na'uzubillah, itu penghinaan kepada Al-Quran. Okey, menggunakan hafaz yang tidak jelas seperti mentera, jampi dan serapah yang bercanggah. Ini pun berlaku. Sebelum seorang itu kadang-kadang perawat tradisional nak jadi seorang perawat yang hebat. Okey, kajian juga ini daripada UST Kebangsaan Malaysia. Bagaimana cara hantu raya itu nak dipanggil? Semalam saya explain dekat Masjid Asy-Syarif secara terperinci macam mana cara nak panggil hantu raya. Dia perlukan beberapa bahan. Telur ayam yang telah dilobangkan di hadapannya Okay, jarum, titikan darah orang yang mengamal sekepal, sekepal pulut kuning, sekepal nasi. Duduk di hadapan busuk jantan pada waktu tengah malam, sunyi sepi dan mentera dia bacakan. Ha, next kuliah saya akan terangkan mentera dia. Apa bunyi mentera dia? Seram kita dengar. Semalam juga saya ceritakan juga, saya bagi contoh bunyi mentera menggoda seorang wanita. Bila dia baca mentera tu Perempuan yang dia jampikan tu Rasa seperti dirugul Rasa seperti ada orang datang bersama dengan dia Bangun-bangun tengok ada lebam -lebam dah ada lebam-lebam dah Bangun-bangun dia rasa macam malam tu Dia telah melakukan persetubuhan So, orang yang mengamalkan ni Dia rasa apa yang dia buat ha, Dia kata, padan muka kau Kau tak nak kat aku kan? Ha, aku datang waktu malam Yang datang tu bukannya dia Tapi syaitan dia rasa ah, Benda ini berlaku. Kajian dibuat. Okey. Tanda-tanda. Sebab Malaysia ni, dia suka ciri-cirikan jin tu lah. Dia bagi nama. Hantu Raya. Tujuan dia untuk apa? Kenapa dia buat hantu raya? Kenapa dia panggil hantu raya ni? Itu kajian. Dan tu dia kata, Toyol, apa tujuan dia? Uh, langsue, apa tujuan dia? Ciri-ciri orang yang dah terkena gangguan langsui. Dia ada ciri-ciri dia. Ha, cuma Melayu kita ni dia bagi nama. Kalau ikut negara-negara nama dia lain pula. Vampire lah, hantu Cina, melompat-lompat dia macam-macam. Tapi dia still benda yang sama iaitu syaitan yang menyerupai sesuatu. Ah, ha, dia sama jin atau syaitan yang menyerupai sesuatu. Itu yang berlaku. Okey. Mendapat ilmu daripada mimpi, bisik-bisikan dan kitab-kitab yang bercanggah dengan Al-Quran dan Sunnah. Ciri-ciri yang bertentangan syarak, sumber ambilannya. dia. dapat ilmu tu daripada mimpi. Ha, persoalan yang banyak berlaku saya dah sebut daripada kuliah yang lepas. Dia sakit. Berjumpa dengan perawat tak sembuh-sembuh. Datang mimpi. Berbaju putih, berseban putih, berjanggut putih. Muka bersih, Da, macam seorang ulama Datang bagi ilmu okay? Dia bacakan Ikut aku baca Kau cari bahan ini Buat minum Buat mandi Buat Sekali dia buat Dia buat Sembuh dengan izin Allah Jadi ulama Berbincang tentang isu ini So dia gunakan ilmu tersebut Menggunakan kaedah tersebut kepada orang lain Digunakan Okey, oh orang ni sakit kau ambil ini kau baca ni baca pula ayat al-Quran yang dibagi tu al-Quran baca bacaan yang dibagi rukiah yang dijampikan itu Quran kaedah pula bahan itu tidak salah daun bidara contohnya dia datang mimpi kau pergi carut daun bidara yang belum jatuh ke bumi yang tersangkut lagi daripada pokok ambil daun tersebut ramaskan dalam air air itu buat minum dan mandi dia buat baca pula surah yang mudah al-Fatihah cukup Tiga kul mu'awizat cukup. Tiup pada air, buat mandi dan minum. Sembuh dengan izin Allah. Dan akhirnya digunakan kaedah yang sama pada pesakit-pesakit yang lain. Orang-orang yang bermasalah yang tak apa, saya nak tolong je. Saya dulu sakit pun. Saya ada pengalaman sakit yang sangat teruk. Saya gunakan kaedah ini, sembuh. Ha, boleh ke tak boleh? <laughs> Soalan ini. Nampak macam okey kan? Masalah kat mana? Masalah kat mana? Ambilan tu ilmu yang dia dapat tu kita boleh confirm ke yang ajar dia tu orang baik ataupun jin yang baik ataupun syaitan kita takut kita tak boleh confirm yang datang membantu dia itu adalah jin yang muslim atau yang baik tak kisahlah jin baik ke jin tak baik kita tak boleh pastikan sama ada yang datang itu bukan syaitan yang saya yang yang ajar tu bukan syaitan boleh ke syaitan ajar Quran boleh. berlaku tak berlaku ketika abu hurairah menjaga harta zakat datang syaitan menyerupai seseorang curi harta zakat tangkap lepas tangkap lepas kali ketiga no kompromi tangkap nak bawa berjumpa nabi sallallahu alaihi wasallam aku bawa kau jumpa nabi syaitan tahu siapa nabi oh tak apa jangan kau jangan bawa aku jumpa nabi aku ajar kau satu ayat daripada surah al-baqarah ayat 255 255 ayat tur kursi ayat tur kursi dia ajar ayat tur kursi siap bagi kalau kau baca ayat ini kau tidak akan diganggu sepanjang malam ketika nak tidur baca sebelum nak tidur sepanjang malam itu tidak akan diganggu oh ya ke eh ayat Quran lepas yang dilepaskan syaitan ini dan dibawa kisah ini kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam hadis riwayat bukhari Berjumpa Nabi dia cerita kepada Nabi. Betul. Apa yang dia katakan itu betul. Kamu tahu tak siapa yang ajar tu? Yang kamu tangkap tu siapa? Itulah syaitan. Apa yang dia kata itu betul tapi dia seorang pembohong. Ha, tak. macam mana pula kita boleh beramal pula? Wala ustaz, tu boleh pula. Kan Quran dia ajar syaitan. Boleh pula dia amal. Tadi ustaz kata tak boleh pula. Ha. Sebab apa boleh? Sebab Nabi mengiyakan Ketika itu Nabi masih ada Nabi masih ada Nabi belum wafat Malah Nabi mengiyakan Betul Nabi sebut betul apa yang dia cakap So amal Tak ada masalah Kalau kita Siapa yang boleh Mengatakan itu betul Jadi kalau sebagai rujukan Tak ada Dah tak ada Dah tak ada contoh dah So Dua orang saya bertanya Kalau buka pun satu buku Persoalan Menjawab persoalan tentang makhluk halus Yang dikarang oleh Tuan Guru Saharundin Ada satu buku buku khas yang dikeluarkan oleh Darus Syifa kalam tu pun ada menceritakan kisah yang sama bagaimana kita beramal dengan ilmu yang dapat daripada mimpi okey jadi apa yang beliau sebut bersama dengan Dr. Amran Kasimin juga saya tanya juga kepada Syekh Abu Bara Usama Al Maani daripada Jordan jadi apa yang mereka sebut tentang amalan daripada mimpi ini adalah tidak boleh diamalkan tak boleh saya tak jumpa lagi yang kata boleh dia kata boleh Sekiranya selepas kita bertanya dengan orang yang fakih tentang agama Ulama-ulama muktabar yang masih hidup Ambil ilmu ni, bawa jumpa mereka Sahihkan, tahkikan, tahrijkan, boleh ke tak boleh? Ha, mereka kata, daripada ayat ini tidak masalah, kaedah tidak ada masalah Benda ini pun pernah berlaku, sila amalkan Selagi tak dapat confirmation daripada orang yang berilmu ini Ulama-ulama muktabar ini Selagi itu kita tak boleh amalkan, hati-hati Ha, hati-hati. Itu yang beliau sebut. Akhirnya ini yang saya sampaikan. Apa yang saya dapat. Semula takkan tak boleh ya, kan? takkan tak boleh. Kita tak bolehkan juga au. Oh. Kita cuba nak membolehkan. Tapi dia kata tak boleh juga. Kita nak buat macam mana? Ustaz Harudin sebut, tuan guru Dr. Aman Kasimin sebut, Syekh Abu pun sebut. Tak boleh. Sebab dia akan memberi kesan kepada yang lain. Sebab banyak ada orang dah jumpa pengalaman mereka lebih banyak daripada kita. Tajribah-tajribah Per, apa tajribah ini satu uh, kajian yang dibuat oleh perawat-perawat sebelum ini sangat-sangat memberi kesanlah ya ada satu pesakit benda yang sama berlaku rupa-rupanya jin yang ada dalam tubuh badan dialah yang pergi mengganggu orang lain dia pergi satu kenduri salah seorang salah seorang ahli dalam kenduri itu tiba-tiba kerasukan menjerit auu oh, haru jadi kenduri dia datang dia baca ayat Quran yang sama sembuh dengan izin Allah wah dia kata betul lah apa yang aku dapat dalam mimpi. Ha, rupanya jin yang ada dalam badan dia tu yang pergi. Ganggu duduk duduk duduk, lepas tu dia keluar. Pergi orang lain pula. Duduk duduk baca yang sama, ganggu lagi. Eh, ini pengalaman Dr. Amran Kasim. So hati-hati dia kata. So sebab Dr. Amran Kasim ni salah seorang yang ada authority untuk mengeluarkan fatwa. Sebab beliau duduk di Majlis Fatwa Negeri Selangor tentang perubatan Islam, beliau ada authority nak sebut. Jadi saya hanya mengungkapkan apa yang diungkapkan oleh Allah yarham. Okey, itu tak boleh. Ya, dapat ilmu daripada mimpi. Banyaklah kita jumpa satu pusat rawatan yang sangat popular di negeri Selangor juga. Daerah tak apalah saya tak boleh sebut. Pernah masuk TV ahli jerah. Bila kita buat kajian, tanya-tanya tanya-tanya, mana ilmu dia dapat? Sebab kaedah dia agak pelik sikit, tapi nampak macam okey menggunakan Al-Quran, jampi menggunakan Al Quran. Okey kaedah yang digunakan juga nampak macam okey tapi mengelirukan pertama dia boleh tahu berapa bilangan jin tu dalam badan yang kedua <tuh> dia tidak membaca pun dia suruh kita amal dia tak baca dia buka Quran dia, dia tahu kau baca ayat ni kau baca ayat ni baca ayat ni dia tunjuk je Dada, dadadadad dadada, baca amal sembuh sakit kanser sembuh sakit barah sembuh penyakit-penyakit yang ada dalam badan so kita tanya, eh macam mana dia dapat kaedah ni kita tertanya sebab ilmu yang rare ini ilmu yang sangat best ni macam mana kita nak dapat tahu kaedah bilangan jin dalam badan semua orang nak tahu oh ini hebat ni dia tahu ilmu ni so kita cari rupanya asal-asalnya dia dapat ilmu ini daripada mimpi ha tu dia so hati-hati malah dicaj pula kalau ada 3 ekor jin satu ekor RM80 kali 3 so dicaj hati-hatilah So ilmu tu tak ada. Ilmu datang daripada mimpi bukan daripada rawatan Islam. Yang kedua, ciri yang kedua perawat itu sendiri. Mendakwa diri kasyaf dan mengetahui perkara gaib. Kita dah sebut daripada surah Al-Jin tadi. Manusia sebenarnya tak tahu pun perkara gaib. Tak tahu. Tak tahu. Ada satu kes datang pusat rawatan. Kalau saya terlupa pun nak bawa mentera yang dia bacakan amalan sebelum dia jadi perawat. Dia perlu sediakan uh, limau tujuh biji, asap kemenyan, Dah tu dia ada sediakan uh, ada tiga empat bahan lagi dan apa yang perlu dia buat menyeru raja jin, menyeru putri bongsu yang berada di puncak gunung yang tinggi, menyeru jin-jin pahlawan sebelum dia nak mengubat. tu dia pergi gubat. Datang pesakit, kau tak boleh cerita, aku dah tahu. Tengok orang ni orang yang macam alim. Kan? Oh, kasyaf dia ni. Kasyaf. Ah, hati-hatilah. Hati-hati. Okay, kemudian ini kasyaf. Bertentangan atau berlawanan ciri-ciri perawat yang digariskan syarak. Kadang-kadang ada perawat ni <coughs> dia tak solat pun. Jarang-jarang solat ni. Solat satu hari kadang satu waktu, dua waktu, tapi sembuh dengan izin Allah. Jumpa sembuh. Hati-hati. Itu kan istidraj namanya. Allah bagi juga kelebihan pada dia. Allah bagi juga satu keistimewaan pada dia. Sedangkan dia tidak mengikut pun perintah Allah. Tidak menjalankan pun apa yang telah disyariahkan oleh Islam. Apa yang haram tentang Islam, haram juga dalam perubatan Islam. Itu je simple kalau kita nak faham. Pegang antara lelaki dan perempuan yang bukan mahram secara tanpa berlapik. Haram. Tak boleh. So dalam perbuatan Islam mereka tak boleh ha, Senang okay? Menggunakan bahan-bahan bernajis Boleh ke tak boleh dalam agama? Tak boleh Dalam perbuatan Islam juga Lagilah tak boleh ha, okay? Banyak lagi Saya pernah sebut juga Yang sebelum ni Hati-hati dengan perawat yang merokok Awak-awak dah merokok Benda rokok ini Hukum dia paling rendah pun jadi subahar. Masuk dan nak sikit kepada haram Yang kata subaha ni pun tak ramai kalau nak dibandingkan dengan majoriti ulama daripada Arab Saudi ke, daripada Malaysia ke, daripada luar ke mengatakan hukum merokok ini hampir majoriti hukumnya haram. Setakat Malaysia kata haram setakat ni. Merokok, memudaratkan, membazir, banyaklah sebab-sebab yang diharamkan. So jadi jadi perawat yang mula hisap rokok hati-hati. Ha, kita letakkan ranking ke bawah sikit oh, Ada lagi yang tak merokok Cari yang tak merokok Sebab benda basic tak boleh tinggal Lagilah benda besar Hati-hati Itu -hati. yang kita kena lihat Banyak Kadang ada perawat ini Dia suka menceritakan kehebatan-kehebatan dia Datang pusat rawatan hm, Ini aku dah rawat lagi teruk pada ni Dia buka pula cerita aib pesakit Alah si dia ni Cerita nama dia Alah pakcik ni Dia itu teruk dia sakit ni Dah kesian pakcik tu punya aib disebarkan Nauzubillah. Tak menjaga aib pesakit. Hati-hati perawat-perawat yang sebegini, ya. Banyaklah kes-kes itu berlaku. Kes terus yang ketiga, perawat cara rawatan dan kaedah merawat menggunakan azimat, tangkal, susuk walaupun daripada al-Quran. Digunakan tangkal azimat atau susuk daripada al-Quran. Jadi, apa yang pernah berlaku juga satu kes, ditanamkan ayat dalam penumbuk dia. Wa iza batashtum batashtum jabbarin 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 Nampak tak Al-Quran? Ya tak ada salah kan? Nampak macam tak salah. Tapi benda ini memberi kesan kepada dia. Apa yang berlaku kepada pesakit ni? Dia tak boleh berkahwin, jodoh dia tak sama sampai. Yang kedua jadi panas barang. Yang ketiga dia tak dia ni mudah Sentap, dia mudah tak, tak boleh cakap pasal dia Dia mudah terasa hati Itu yang berlaku kat dia Apa yang dia buat, semua tak kena Kerja tak kena Rezeki tak masuk-masuk Ada je masalah pada diri dia Tanya apa amalan sebenar kamu ni Lelaki tak nak cerita lah bila kita tanya, tak selesai-selesai kita rawat Ceritakan apa sebenar dia dah buat Saya baca Quran ustaz Saya dapat ilmu tu daripada seorang kawan Seorang kawan najar dia Untuk menguatkan tangannya bila kita rukyah, tangan dia akan menggigil. Bila dah menggigil, saja nak usik dia lah. Saya saja nak usik. Tumbuk lantai tu sekarang. Nak tengok kuat tak kuat tangan tu kan. Tumbuk lantai tu. Sekali tumbuk lantai tu, saya ingat lantai tu pecah. Tangan dia yang sakit dan bengkak. Memang jadi berbeza tangan dia. Tangan sebelah okey, tangan sebelah gigil, keluar urat-urat daripada tangan dia. keluar. Macam mana dia sebelah keluar urat, sebelah tak keluar urat. Siapa yang kawal urat-urat yang ada kat tangan dia? Aha. Jadi rupanya jin-jin telah duduk dalam badan dia. Hasil daripada menggunakan dikatakan susuk daripada ayat. Susuk ayat Quran. Digunakan salah guna ayat Quran untuk amalannya. Salah akhirnya sakit. Okey, menggunakan wafak macam saya sebutkan tadi seorang mudir dia bagi kertas ada tulisan-tulisan daripada Al-Quran, campur-campur daripada jampi, ada campur huruf sikit, tampal di dalam pintu, pintu depan, pintu pintu bilik, pintu dapur, dia kata ini Quran, insyaAllah jin tak masuk. Dah tu dia begitu juga jangan tampal di tandas. Pintu tandas jangan sebab itu tempat yang kotor, tempat syaitan. Tak layak dia tak. Nampak ada adab. Eh beradab juga dia ni. Nampak macam okey tapi sebenarnya tak okey. Tak okey. Tetap salah sebab itu adalah wafat. Itu adalah wafat yang perlu ditinggalkan. Okey. Kaedah yang meragukan seperti tempat gelap berduaan dengan pesakit, mandikan pesakit. Okey, ramai juga perawat yang memandikan pesakit. Uh teruk sangat ni. Pergi bilai air, dia mandikan sus. Wah. Seronok dia dapat tayangan free. Lagi-lagi yang dimandikan itu bukan mahramnya. Bukan mahramnya. Berlaku dekat mana? Meru. Ha, Meru ni hebat sebenarnya. Saya lahir kat Meru tahun 86, saya muda lagi alhamdulillah. Saya lahir kat Meru juga. Saya lahir kat Jalan Kenangan. <tuh> Berlaku, saya dengar cik, banyak kisah pesakit-pesakit yang datang Saya tanya kat mana datang rawatan ni, dimandikan sekali ni Dia kat Meru Ustaz, hmm hati hatilah lah yang dimandikan tu perempuan Dimandikan perempuan, bila mandikan Baju jadi basah Kan melekat pada tubuh, nampak bentuk tubuh, akhirnya Nak uzbillah Okay, tak boleh <tuh -tuh. Berduaan dengan pesakit Eh, waris jangan ikut ya Hanya pesakit dan perawat sahaja Masuk dalam bilik Salah di sisi agama, salah di sisi rawatan Selesai, mudah okey ada yang menggunakan kaedah Sama lah yang berlaku dekat sungai besar tu tadi okey dia ada bilik khas dia dah siapkan kat, apa tilam apa semua tapi kenapa dia tidak boleh buat sesuatu dia macam dipukau lah okey mandi kamu sakit dia saya jumpa dah ada sebutkan ha ini pun rare juga pembedahan batin pembedahan batin kongres pengubatan Islam nusantara uh, di universiti malaya Dr. Jahid Siddiq sebagai seorang yang pembentang tentang pembedahan batin Dr. Jahid Siddiq seorang pesyarah di Universiti Malaya Pengurusi Tarikat Tasawuf di Malaysia Beliau menerangkan tentang kebatilan pembedahan batin Batil benda ini salah Tiada dalam agama Islam Tiada dalam kaedah rawatan Islam Malah terkeluar daripada rawatan Islam Benda ini berlaku terlalu banyak dibedah menggunakan tangan, tak ada menggunakan bahan-bahan daripada hospital, keluar darah, keluar bahan-bahan yang ada dalam penyakit tersebut, sembuh dengan izin Allah. Adakah kaedah itu dibenarkan? Lagi satu dalam kongres itu saya hanya bawa daripada apa yang berlaku dalam kongres, dia sebut pula contoh dia. Contoh yang dia bawakan. Pak Teh Jan kot daripada Jeneri Kedah digunakan satu pisau, dia tulis-tulis sikit dan tu letak kapur. Ha, kalau Google boleh jumpa. Contoh itu yang dia bawa, maka benda ini telah terkeluar daripada rawatan Islam. Lagi satu, ada tak pembedahan matin yang dibenarkan? Dia tak sebut pembedahan matin, dia panggil makrifat kan. Ha, dia panggil dia istilah lagi, dia panggil makrifat. Contoh dia kena kanser payudara. <tuh> Okay. Nak nampak islami sikit tak apa. Dia tak pegang pada bahagian depan tapi dia pegang pada bahagian belakang pesakit tu. Okey. Ini saya ilmu ni saya dapat daripada Syekh Ibrahim. Syekh Ibrahim, apa nama saya tak dah. Saya pergi kursus dia di Pahang. Syekh ni dah meninggal lah. Dia ini memang seorang tertumpu merawat penyakit kanser. Dia merawat penyakit kanser. So saya tengok kaedah yang digunakan. Ini belakang pesakit, ini depan dada pesakit, kita pegang pada bahagian belakang pegang badan belakang. waktu itu kita tutup mata kita bacakan beberapa potong ayat Quran laa unzalna hadzal qurana ala jabalil la raaitahu khaashi'an mutasaddian min khashyati llah baca ayat tersebut pangkah gariskan zop macam kita potong kanser tersebut penyakit tu kita potong so potong lepas tu buat lagi sambung lagi bacaan ayat tersebut potong lagi sampailah ayat itu habis dibacakan dipotong, dipotong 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 pegang sekejap tarik Allahu akbar ada yang sembuh dengan izin Allah kengkse menjadi kecut kalau ikut kaedah Dr Harun Din dia akan bacakan surah al-qalam nun wal qalami wama yasturun ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun untuk meng kecilkan kanser tersebut supaya tidak menggila dalam badan supaya kanser tersebut tidak jadi aktif dalam badan so sebab ayat tu ada perkataan majnun kan majnun ni gila so dia supaya tidak menggila dalam badan kita tekan dengan ayat tersebut ini dia panggil kaedah membayangkan penyakit itu melalui al-Quran so benda ni tidak salah ada setengah panggil itu pun batin ustaz ustaz dia tak faham ha macam pembedahan batin tak pembedahan batin yang kita faham dia tak menggunakan alat tak menggunakan Quran pun just dipotong-potong-potong-potong letak kapur penyakit selesai itu yang paling simple okey kena hati-hati meminta pertolongan makhluk halus iaitu menurun ini jarang dah kita jumpa tapi ada yang buat dia menggunakan orang tengah ini perawat kawan dia okey mediator lah dia panggil dia panggil mediator ini pesakit jin itu tak masuk dalam tubuh badan pesakit tapi jin itu masuk pada tubuh kawan dia so dia akan berinteraksi dengan kawan dia dia sakit apa sebenarnya? Oh dia ni yang ada masalah ni. Masalah kat tempat-tempat sekalian. Dia sebenarnya disihir ni. Disihir oleh sekian-sekian orang. Dia tak sebut pun nama orang. Orangnya pendek-pendek, gemuk-gemuk, duduk kat kelang. Ah, dia lain sihir. Ah. Hati-hati dengan dia ni. Hati-hati. Yang jadi perantara kawan dia ni pula. Kan? Memang dah ada penyakit. Ada gangguan. Makhluk halus pun. Okay, dia masukkan jin itu masuk dalam tubuh badan. Itu juga dia terpakai menurun. Tidak ada dalam Islam. Menggunakan perantaraan jin untuk dalam merawatan. Okay, berlaku. Hari itu ada berlaku secara live lagi. Allahuakbar. Telah ditegur. Alhamdulillah kaedah itu dihentikan setemerta. Ya, perahu ini menggunakan mediator orang tengah untuk bercakap dengan jin. Untuk bercakap dengan orang <coughs> jin untuk memulihkan pesakit-pesakit yang dirawat. <coughs> Seterusnya boleh menentukan jumlah jin dalam badan yang mengganggu. Dia boleh tentukan. Oh, ni ada 3 ekor, 4 ekor, 8 ekor. Tak ada orang boleh tentukan bilangan jin. Kadang-kadang jin itu cakap, aku sebenarnya banyak dalam tubuh badan dia ni, banyak. Sebab tu dia sakit tak sembuh-sembuh sebab terlalu banyak dalam badan. Okey, betul ke ada jin tu penuh dalam badan tu? Padahal satu je. Satu tu yang menyerupai macam-macam. Hati-hati, ya. Yeah? Tak ada tak ada orang yang boleh menentukan bilangan jin dalam badan. Dan akhir sekali ciri-ciri yang terakhir tentang rawatan yang menjaga syarak adalah bahan. Bahan rawatan yang digunakan antaranya haram dan bernajis. Menggunakan alkohol, arak dan sebagainya. Bahan-bahan yang diperlukan seperti eh, mungkin ailio, mungkin dia akan minta darah, mungkin dia akan mintakan bahan-bahan daripada tubuh badan. Kuku dan sebagainya Itu bukan daripada kaedah rawatan Islam Yang dibenarkan Bahan-bahan yang dikaitkan dengan sihir Contoh minyak dagu, minyak cenuai Dan segala-gala minyak yang ada Masalah dengan Rawatan sihir ini Mereka bagi minyak Datang pusat rawatan, ada satu kes Minyak ini Nampak macam tak ada apa-apa, dia sakit Macam mana dia sakit? Minyak yang digunakan ini <coughs> minyak. Oh, dicalikan pada jenazah ayah dia. Oh, kes itu rare juga. Kain kafan tu dia ambil. Kain kafan, ayah masa dia mandikan ayahnya dan mandikan ayah dia, baki kain kafan tu dia ambil, dia simpan kat rumah. Dia ambil, dia simpan. Dia pergi ke tanah kuburan, dia masukkan jenazah ke dalam liang gahat, dia masukkan, kan kena longgarkan ikatan-ikatan yang ada pada jenazah. Dia buka, dia buka. Anak yang berada dekat kepala ni, apa dia buat? Dia tak buka. Dia tak buka ikatan tu. Eh, bukan tak buka dia buka dia buka dicabut dia ambil simpan dalam poket ya yeah. buat balik tali ikatan yang berada di kepala jenazah ayahnya dibawa balik dia boleh simpan dalam poket okey so dia simpan minyak wangi yang dicalitkan pada jenazah dia pun simpan ketika nak dikafankan so dia ada tiga benda yang disimpan satu kain kafan yang menutupi jenazah ketika mandian minyak wangi yang digunakan ketika nak calit arwah yang ketiga kait, uh, tali ikatan kepala arwah yang ham yang ketika dah dimasukkan ke dalam yang lahat tu tadi so dia boleh simpan saya tanya kenapa kamu buat macam ni untuk hilangkan rasa rindu dekat ayah dia dia sayang sangat dengan ayah dia untuk hilangkan rasa rindu dia ambil bahan-bahan ni supaya bila dia tengok bahan ni dia sehilang rindu dia la haula wala quwata illa billah akhirnya dia sakit dia sakit dia sakit dia mudah demam, dia sakit badan, dia tak boleh nak pergi kerja. Pernah satu ketika dia, dia ni seorang rider food panda. Food panda ke great food? Saya tak ingat lah antara tu lah. Food panda atau great food. Dia pergi satu tempat di bukit tinggi, dia terlalu penat, dia terlalu mengantuk, dia duduk di bawah sebatang pokok. Dia berehat sekejap atas motor. Dia matikan dia motor, dia duduk sekejap, akhirnya dia tumbang, pengsan. Masa dia pengsan tu, orang sekeliling ni tengok dia macam racau. So ambil handphone, call keluarga, <coughs> cakap Budak ni dah meracau-racau So dia bawa ke pusat rawatan Dia tak bawa ke hospital Dia bawa pergi pusat rawatan Pusat rawatan saya di Rantau Panjang lah waktu tu So dia bawa ke pusat rawatan Ketika rawatan berlaku Ini yang keluar Dia datang ayah dia Ayah dia Aku ayah dia Betul ke ayah dia yang datang? Tak Bukan ayah yang datang Jin Jin yang mengatakan macam maya dia oh, dah, dah. Itu jin Daripada amalan-amalan yang disimpan Syaitan sangat suka dengan benda-benda macam ni Sangat-sangat suka So dia kata itu ayah dia. No, itu bukan ayah dia. Adalah jin yang ada pada waktu tu. Ha, nak kaitkan dengan benda-benda yang disimpan hati-hati. Minyak tu, dia kata kalau calik kat orang, orang boleh suka kat dia. Ha, dia kata tu petua. Ambil minyak orang yang dicalik pada jenazah, calik pada orang yang kita suka. Dia belum taraf cenuai, belum taraf dagu lagi. Kalau kena cenuai atau dagu, habis. Pesakit, saya ingat lagi, merawat di Darul Syifa Meru dengan Ustaz Selamat. Masa tu di tahun 2013, tak ingat saya ingat macam tulah. tahun 2013. Seorang isteri ini telah diceraikan dengan talak tiga. Bila dia ceraikan talak tiga, suami ni jadi gila talak. Jadi gila talak, apa yang dia buat? Dia calikkan minyak kepada bekas isterinya. Bila calikkan minyak, isteri jadi tergila-gilakan bekas suaminya. Dia makan dia ingat suami, tengok pinggan ingat suami, tengok suami datang nak tengok anak-anak, macam nak peluk suami tu, macam nak bersama dengan suami tu. Ha. Itu kesan. Kalau makin kuat kaedah syiriknya untuk bahan-bahan itu, makin kuat kesannya kepada pesakit yang kena. Ha. Kadang-kadang orang cakap, saya dah kena cenuai ustaz, saya dah kena minyak dagu. Tengok kesan dia okey je lagi. Boleh je sedar lagi. Ini bukan cenuai. Ini nafsu semata-mata ni. Ha, tak boleh nak tinggalkan nafsu dia Kalau betul kena cenuai ataupun dagu, dia tak boleh. Tengok dinding pun akan teringat orang tersebut Tengok apa pun, dia akan ingat. Berani bercakap berhadapan dengan pan suami ataupun isteri Dia berani sebut, aku nak kahwin lagi. Aku tak boleh. Aku tak boleh tinggalkan dia Aku suka sangat-sangat dia. Kadang-kadang orang kalau ada orang ketiga pun, dia tak berani nak sebut disimpan ataupun dirahsiakan ataupun ditakut-takut nak cakap. Antara ciri betul-betul dah kena, dia berani dah. Dia tak takut dah. Atau macam orang gila dah. Ha, so, kena berubat. Kena rawatan. Kalau tak, sampai bila dia akan boleh jadi gila. Kesannya akan gila lah. Okay, akan hilang ingatan dan boleh diistiharkan sebagai gila. Setunya bahan bahannya dikaitkan dengan pemujaan. Banyaklah. Ya, yeah. Colok. Ada lagi orang kita menggunakan colok ketika rawatan. Ada. Ini bukan colok ustaz. Dia pewangi. pewangi. Tapi bentuk dia macam colok. Ada still asap ustaz, ada. Asap lepas tu di, dikaitkan pula dengan bukhor. Bukhor ini pewangi. Kan? Pewangi yang uh, da, dibuat daripada out kayu, kayu apa nama? Kau ni. Kau minyak wangi itulah. Yang dibakar keluar asap wangi. Kalau dekat Haramain, dekat Mekah, asap itu akan dikelilingkan di sekitar Kaabah sebelum imam nak masuk. Imam nak masuk, jadi imam akan datang, dia akan bawa sekali bukhor ni. Dia akan bakar bukhor, asap tu berkepul, jadi wangi. Ah, itu tujuan untuk mewangikan, tak ada masalah. Yang salah ini sebab ada syarat yang diperlukan. Kemenyan dan sebagainya. Ataupun, uh, tadilah colok tu. Okay? Wallahualam. Rupanya ada slide, saya tak perasan. Tahu saya bawa video tadi. Masya Allah. Next time saya bawa video. Ada video-video yang saya nak tunjuk kaitan dengan perubatan Islam. So boleh itu azimat contoh azimat yang ada nampak macam okey mungkin ayat Quran tapi tak itu bukan azimat. Seterusnya tangkal ah uh, ni biasa dipakaikan kalau dulu saya buka tangkal ini masa di masjid uh, Batu Tiga Masjid Jamil Hasan Tangkal tu baru datang dua hari sebelum saya kuliah. Akhirnya saya tang bawa tangkal tu di masjid saya ajarkan cara-cara nak batalkan tangkal ni. Kisah tangkal ni sebenarnya baru berlaku bulan Ramadan yang lepas. Seorang budak berumur 16 tahun tidak boleh disunatkan. Bayangkan umur 16 tahun tidak disunatkan lagi. Tak boleh disunatkan. Sebab kisah dia pada masa kecil itu ayah dia dipakaikan satu tangkal. Tangkal bila dipakaikan, mak dia semacam tak tak kena. Dia ambil tangkal tu dia buang ke dalam lubang jamban. Dia masukkan dalam lubang jamban, dia flush. Akhirnya anak itu sakit. Sakit macam mana dia kena, tak boleh sunat. So tak boleh sunat. Bila sunat, dia akan merasuk, dia akan menjerit, dia akan menari-nari dan sifat dia seperti perempuan. okay, budak jadi lembut, budak ni kalau jalan berlenggut-lenggut suka, oh dia pernah pakai cincin emas, suka barang kemas, suka mekap-mekap. Ha, itu yang berlaku kepada anak ni. Dua kali rawatan, kali ketiga saya bawa dia pergi ke klinik, saya call klinik, ceritakan apa yang berlaku, sunatkan waktu tersebut, sebelum seminggu sebelum hari raya. So asalnya tangkali lah Nampak macam tak ada apa-apa. Kan? Salah cara buang salah kaedah boleh melibatkan kesan yang sangat teruk. So ini cincin azimat, okay. ini dibuat, dijual secara meluasa di negara kita. Dijual, boleh pakai. Secara terang-terang dia beritahu, apa guna cincin ni? Berkhadam, ha, siapa berani ambil lah. Confirm-confirm dia kata berkhadam untuk hasiat pendinding kebal darurat ilmu, kalis ilmu hitam, kalis santau, kalis luka tenaga dalaman mampu membaca fikiran. Oh, dahsyat. Ada ni kat pusat rawatan. Saya letakkan dalam Uh, galeri tu. Ada. Masa tu ada satu perubatan datang ke Kelang di Ratau Panjang, dijual cincin ni berharga RM30. Ha, harga dia RM30. Walaupun tak memberi kesan, tapi dia telah memberi kesan kepada akidah kita. Ini akidah kita. Okey, uh, ni contoh-contoh kesan-kesan dia lah. Okey, polis tahan reman, bomoh bergelar ustaz. Okey. Bomoh cabul, bomoh melampau. Okey, rogol murid tahun 6 kononnya ni untuk okey buang buat masalah tadi bomoh tua ratah batal pengantin nah ni seekor kucing uh, disembelih untuk membuang saka nampak macam tak ada apa-apa kucing jadikan mangsa untuk membuang saka ha ni yang saya sebutkan tadi tilikan punca zulfarhan didera hingga mati angkara bomoh tu kesan naudzubillahi min zalik okey ah, ah ada ini bahan yang dibawa oleh seorang perawat yang telah insaf, bertaubat kepada Allah. Sebelum dia nak merawat, ini benda yang perlu dibuat. Okay? Dia ada buyung, uh, beras kunyit, uh, itulah harta bahan dia. Sambil asap kemenyan, sambil seru maharaja jin, jin pahlawan, putri bongsu. ini uh, saya sebutkan tadi. ini uh, bahan yang dibawa. ditunjuk kat saya, uh, ini sebenarnya amalan saya Ustaz. Ditulis secara terang-terangan. Ah, uh, Ini rak yang saya sebutkan. Ha, apa dah tengok ah. Ustaz selamat dah tengok dah. Ha. So, saya letakkan benda-benda ni dalam raa ni supaya menjadi bukti pesakit-pesakit perawat-perawat yang telah insaf dan untuk dibuang. Tu yang saya tunjuk tu bawah tu, ada uh, Apa tadi? Lesung batu. Tu. tu bawah hujung sekali sembatu. Ha, ah, ada lesung batu, ada pedang, ada keris. Batu ah, tu dalam tu macam-macam kuku harimau. Kisah kuku harimau pun menarik. Disimpan buku harimau ni tujuan dia satu ilmu sebagai penduduk macam mana sifat harimau macam itulah sifat orang yang mengamalkan. Orang akan tunduk dengan dia, orang akan gerun dengan dia. Sekali dia cakap, kau nak apa? Tak tak boleh cakap apa-apa dah. Kau nak apa? Terus tunduk orang depan dia. Okey, orang ni berada di Kelang. <coughs> dia sakit. Dia kena paru-paru uh, berair. Yang merasuk kerasukan menjadi seperti harimau adalah cucu dia. Cucu anak perempuan yang nombor tiga. Anak dia yang nombor tiga ni perempuan, ada cucu lelaki sulung, akhirnya menjadi seperti harimau. Bila kita tengok, kita tanya-tanya tak nak jawab. Sebab dia dah sakit teruk, walaupun dia kena barah, bukan barah ni, paru-paru berair, duduk di bawah aircon, -air, dia tetap rasa bahang. rasa panas berpuluh-puluh. Tu yang dia jadi muskil. Dia tak heran pun dengan sakit uh, paru-paru berair dia. Dia tak heran pun dengan cucu yang dah jadi rimau ni. Tak heran. Yang diheran, duduk bawa aircon, dia rasa panas. Itu yang diheran. Bila kita rukiah kan, ha, tak jadi apa-apa pun. Kita tanya betul-betul. Sebab kita tengok, ha, mesti ada kaitan ni. Mesti. So, tak, akhirnya dia keluarkan daripada almari dia. Dia keluarkan almari dia, dalam tu ada kuku uh, kaki harimau sampai ke tahap lutut harimau tu lah. Separuh ada komplit lima jari. Lima kuku harimau tu. Di awet dan diletakkan di dalam kain kuning. Bila kita buang benda ni, kita batalkan dengan air rukia. Alhamdulillah anak ini tidak lagi kerasukan. Pesakit itu pun dah tak rasa kepanasan. Dah tak rasa panas dalam badannya. Tak lama selepas rawatan, pesakit ini meninggal dunia. Pesakit yang menyimpan benda ni meninggal dunia, akhirnya anak ini okeylah. Pertama kadang-kadang anak dia jadi macamnya. Tak nak pergi sekolah, anak jadi degil, melawan mak ayah. Eh, dia melawan, dia tak nak solat, tak nak ibadah Okay, jadi budak yang nakal. Rupanya tujuan datang, saya tak tahu pun benda-benda ni. Tujuan datang nak rawat anak dia, supaya nak jadi orang baik. Rukyah kan, tiba-tiba berdengus. Hmm. Saya tengok, ah, dah, sudah. Tak apa-tak apa, kita layan. Lepaskan, lepaskan. Bangun, dia cukup macam tu, dia alam. Hmm. Dah jadi seperti rimau. Ah, hari rimau depan kita lah. Nak jadi real kan lagi, suruh dia ngawum. Kan, kadang-kadang orang buat-buat, kita dengar ngauman dia, ah ini buat-buat ni, sakit tekak ada kejap lagi terbatuk. Kalau buat tak terbatuk, bunyi macam rimau. Yes, ada tu. Makhluk jin seperti rimau kat dalam badan. Memang real. Kalau bunyi dia sebut, Ya Rabi sebut. Tak apa. Kita batalkan, kita rukiahkan, Bagi kaedah uh, mandian semua. Akhirnya, kita tahu punca. Ambil lah. Dia punya kuku rimau tu, kita batalkan. Letak dalam almari tu. Dengan izin Allah, tidak lagi kerasukan. Dan anaknya masuk sekolah, tahfiz itulah wallahu alam saya mohon maaf sekiranya ada tersilap kata daripada saya apa yang saya sampaikan itu menyinggung perasaan, moga-moga ada kebaikan yang kita dapat. Moga-moga kita semua dalam perlindungan dan penjagaan Allah wallahu alam. Kita tutup dengan tasbih kafara dan suratul al-'As. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaihi. Wal 'as innal insana lafi khus <coughs> ila alladhina amanu wa 'amilu salihat <coughs> wa tawasaw bil wa tawasaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.